Saya ingin berkongsi apa yang dikaji oleh saintis. Utara magnetik kita telah lari 1 tahun 55 kilometer yang menunjukkan bahawa bumi kita tidak stabil sama sekali. Dan apakah yang berlaku sekiranya utara magnet ini telah bertukar sejauh dan kemudiannya mengembara sampai ke khatulistiwa? Didapati bahawa utara magnet ini berubah 10 kilometer 1 tahun. Tetapi sekarang, dalam tahun 2001 lepas, dia bergerak sejauh 200 kilometer yang sangat menakutkan. Sekiranya kutub utara telah bertukar perlahan-lahan menjadi kutub selatan. Dan kita bangun pagi, hari ini kita lihat matahari naik daripada timur dan turun di barat. Pasti bangun pagi kita lihat matahari naik pada barat. Dan akibat daripada perubahan utara magnetik ini, bumi kita akan menunjukkan matahari bahkan naik daripada barat. Dan peristiwa itu sudah hampir sangat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tajuk yang saya bawa di sini adalah katastrofi menjelang kiamat. Untuk kita renungi peristiwa-peristiwa besar yang bakal alami ketika kita bakal pasti berlaku dalam konteks kemusnahan total, dalam konteks alam semesta. Dan marilah kita mulakan dengan ayat surah Al-Ahzab. A'udzu minasyaitonir rajim. Ya sadakan nasadisa. Qul innama ilmuha indallah. Wa ma yudrika la'alla sa'ata berapa riba. Surah Al-Azim. Mereka bertanya di kau, ya Muhammad, tentang hari kiamat. Katakanlah, sesungguhnya pengetahuan hari kiamat hanyalah di sisi Allah. Dan barangkali kamu tidak tahu bahawa hari kiamat itu sudah hampir tibanya. Inilah peringatan kita. Dan juga untuk sama-sama kita renungi pada hari ini. Saya membawa gambar di sini. Tapi teknikal masih kita hadapi masalah teknikal. Mudah-mudahan sekejap lagi kita dapat lihat gambar. Kebanyakan apa yang saya nak sebutkan hari ini ialah berkaitan dengan gambar yang diambil oleh saintis untuk menunjukkan peristiwa langit, bumi, bulan, bintang dan juga sekitarnya. Dalam konteks ini Rasulullah bersabda, "Bu'isana wasa hakadha." Saya diutuskan dengan hari kiamat seperti 2 jari ini. Rasulullah menunjukkan di antara jari tengah dan jari telunjuknya untuk menunjukkan bahawa kiamat dengan pesan bagi Rasulullah tidak ada jarak lagi. Sebelum ini setiap Rasul diulangi oleh Rasul yang seterusnya. Tetapi Rasulullah ialah Rasul terakhir. Selepas ini tidak ada lagi Nabi yang akan membawa mesej baru. Tidak lagi ummah, tetapi peristiwa besar sebagaimana yang disebut dalam hadis tadi. Bu'isana wasa hakadha. Saja di hari kiamat tidak ada sempadan lagi dan kitalah umat yang dimaksudkan tadi. Saya ingin berkongsi dengan para jemaah sekalian. Bumi yang kita tinggal ini yang tak berapa lama telah berjalan dan beredar begitu lama. Dan Allah mengatakan, "Wa biha tahyau wa biha tamutun wa minha tukhrajun." Surah Al-Azim. Dan dia berkata, Allah berkata, di situlah kamu akan tinggal. Di situlah, di atas bumi lah kamu akan hidup. Dan di atas bumi lah kamu akan mati. Dan daripada bumi lah kamu akan dikeluarkan kembali. Dan bumi yang kita tinggal ini satu-satunya yang Allah telah isytiharkan bahawa di sinilah kita akan hidup. Di sinilah kita akan mati. Dan di sinilah kita akan dibangkit kembali. Dan kita bukan hidup sia-sia, tetapi akan dipersoalkan. Setiap yang kita buat di atas bumi ini akan diberikan ganjaran ataupun sebaliknya. Menjabil khasati wal huwa asram salihah. Siapa yang buat kebaikan dapat 10 ganjaran, 10 markah. Wa man jabisati fala yuzza illa mislaha. Siapa yang buat keburukan tidak dibalas kecuali setimpal dengannya. Wa hum la yuzlamun. Mereka tidak dizalimi. Dan apa yang kita lakukan akan dibalas oleh Allah SWT.
Dan apa yang kita lakukan hari ini, semalam dan selamanya, kita akan di markah, dan markah ini akan diumumkan keputusan satu masa nanti. Dan oleh sebab itu kita berada di bumi untuk sementara. Bumi kita ini sangat kecil dalam bandingan dengan kosmos yang besar. Kita mengatakan di bulan, orang di langit. Tetapi orang di bulan mengatakan kita di langit. Saya bawa gambar di sini, tetapi saya tak dapat saya kongsi dengan tuan-tuan. Sebab kita sebenarnya semua di langit. Dan kita mengatakan orang Indonesia, orang seberang. Orang Indonesia mengatakan kita seberang. Sebenarnya kita semua seberang. Kita mengatakan orang di bulan, orang di langit. Tetapi orang di bulan mengatakan kita di langit. Sesungguhnya kita seluruhnya di atas kosmos yang sama. Alam beredar, masa beredar, dan kita semakin sampai penghujung. Saya ada gambar untuk menunjukkan bahawa bumi kita yang diambil oleh aerospace mereka yang mengkajinya. Dan dalam konteks ini ialah aerospace Amerika yang mengambil gambar bumi kita daripada kapal space mereka. Dan bumi kita hanyalah satu dot, just one dot. Tapi sayang, tak boleh saya tunjukkan di sini. Dan di sinilah kita tinggal, di sinilah kita akan hidup. Di sinilah kita akan mati, dan daripada bumi lah kita akan dikembali semula. Bumi kita yang sebagai lama telah begitu tua, dan bahagian yang terdedah kepada matahari kita mengalami siang, yang terlindung matahari waktu malam, dan kita alami setiap masa dan ketika. Tetapi kita lihat satu perkara yang sedang berlaku sekarang. Saya ingin berkongsi apa yang dikaji oleh saintis. Kita ada magnetik, kita ada utara. Kita ada dua utara. Utara pertamanya, utara sebenarnya. Kita pakai true north. True north ini tidak pernah berubah. Tetapi ada satu lagi utara magnetik, utara magnet yang telah berubah dengan begitu banyak dalam tahun-tahun terakhir. Dan ini menunjukkan bahawa bumi kita tidak stabil. Catatan yang ditunjukkan, ini gambar sebahagian keluar di sini, alhamdulillah. Utara magnetik kita telah lari 1 tahun 55 km yang menunjukkan bahawa bumi kita tidak stabil sama sekali. Dan apakah yang berlaku sekiranya utara magnet ini telah bertukar sejauh dan kemudiannya mengembara sampai ke Khatulistiwa? Apatah lagi dia kembali sampai ke kutub selatan. Apakah mungkin kutub utara akan menjadi kutub selatan? Kutub selatan ajimadikan kutub utara, dan inilah yang dibincang oleh saintis. Pada tahun 1970 didapati bahawa utara magnet ini berubah 10 km satu tahun. Tetapi sekarang dalam tahun 2001 lepas, dia bergerak sejauh 200 km yang sangat menakutkan. Apakah akibat daripada perubahan utara magnet itu? Dan dia menyebabkan kestabilan bumi telah tercabar sama sekali. Maksudnya bumi telah tidak stabil sebagaimana yang kita saksikan dalam ribuan tahun lepas. Dan pergerakan ini sangat membesarkan. Bumi kita sekali-sekala keluar daripada landasan apabila berlaku gempa bumi yang besar dan kestabilan makin tergugat. Inilah yang ingin saya kongsi tuan. Apakah sekiranya kita perhatikan utara telah bergerak begitu jauh, barangkali sukar untuk faham tanpa ada gambar. Dan kita bayangkan hari ini kita lihat perubahan cuaca yang sangat-sangat drastik di negara Saudi. Tempat yang kontang tetapi telah turun hujan. Bahkan snow telah turun dengan banyaknya di Tabuk. Pada bulan Januari lepas, kita lihat snow dengan banyaknya turun di Tabuk, menunjukkan bahawa sifat kutub utara telah berlaku pada Saudi. Apa yang berlaku pada kutub utara? Dia semakin panas. Panas sehinggalah salji ataupun glasier yang menutupi kutub utara telah cair sedikit demi sedikit. Sifat kutub utara
telah berpindah ke kawasan khatulistiwa ataupun kawasan yang panas selama ini, dan ingatkan bahawa bumi kita sudah menghampiri ujung perjalanan. Dalam konteks ini, cuba bayangkan tuan-tuan, sekiranya kutub utara telah bertukar perlahan-lahan menjadi kutub selatan. Dan kita bangun pagi, hari ini kita lihat matahari naik daripada timur dan turun di barat. Sekiranya proses ini berlaku dengan simulasi yang saya ingin tunjukkan di sini, tapi saya tidak dapat saya tunjukkan tuan-tuan, pasti bangun pagi kita lihat matahari naik pada barat. Dan akibat daripada perubahan utara magnetik ini, bumi kita akan menunjukkan matahari bahkan naik daripada barat. Dan peristiwa itu sudah hampir sangat. Dalam satu hadis, Rasulullah bersabda yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Imam Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taqumu hatta talwa asy-syams min maghribiha. Tidak berlaku hari kiamat sehingga matahari terbit daripada barat. Dan saintis mengatakan sekarang perubahan magnetik utara ke selatan menunjukkan bahawa sudah hampir matahari akan lihat berbeza daripada naik timur, tapi berubah menjadi daripada barat. Fizaraha an-nas, apabila manusia melihat matahari naik pada barat, amana man alaiha, seluruhnya akan beriman. Wadzaka hina nafsan imanuha lam takun amanat min qablu. Dan apabila matahari timbul daripada barat, pintu iman telah tertutup. Dan iman yang orang yang beriman selepas matahari terbit dari barat tidak diambil kira lagi. Lam takun amanat min qablu, sekiranya dia tidak beriman sebelum matahari terbit dari barat, imannya telah tidak diterima lagi. Pintu taubat telah tertutup. Dan marilah kita sama-sama renungi apa yang berlaku hari ini. Kita lihat peristiwa yang berlaku, yang jarang berlaku ataupun belum berlaku di Semenanjung Arab. Kita lihat petir telah berlaku di kawasan Najd, di Jazan, di Najran, di Mekah dan Madinah pada bulan Desember terlepas dan bulan Januari tahun ini. Baru berselang 4 bulan, 5 bulan lepas, di Semenanjung Arab telah turun hujan dengan lebat. Bahkan Mekah telah banjir. Di Tabuk telah turun salji dengan banyaknya. Dan ini bukan sifat gurun padang pasir, tetapi dia adalah sifat kutub utara, ataupun yang hampir dengan kutub. Dan ini perkara yang sangat serius berlaku. Dan apabila kita lihat, bumi Arab telah bertukar menjadi hijau. Bumi Arab yang selama ini kita lihat terus kontak, tandus, rupa-rupanya bukan tidak subur, cuma tidak ada air. Dan sebaik saja hujan telah turun, kita lihat pemandangan ini. Pemandangan daripada Jeddah ke Mekah, gunung-gunungnya telah diliputi oleh rumput hijau yang sangat-sangat segar. Sekejap lagi kita lihat insyaAllah, sekiranya gambar dapat ditunjukkan. Dan ini bukanlah satu perkara yang menyenangkan, menunjukkan bahawa bumi kita sudah tidak stabil sama sekali. Dalam konteks ini kita lihat apa yang berlaku di Tabuk. Salji turun dengan banyaknya, menyebabkan unta kesejukan. Orang Arab berpesta dan mereka berehat di tempat yang sejuk tadi. Di kawasan Tabuk ialah tempat peperangan Rasulullah. Dan di situ ketika Rasulullah berperang dengan Tadrum, di situ tidak air sama sekali. Dalam satu hadis yang panjang ini, tuan-tuan, saya ingin berkongsi hadis Rasulullah. Ketika peperangan Tabuk, peperangan ini tidak berlaku sebenarnya. Tentera Rom telah buat U-turn kembali semula ke Konstantinopel dan peperangan Tabuk dimenangi oleh Rasulullah secara mutlak. Dan apa yang saya sebutkan di sini ialah Rasulullah berada di Tabuk beberapa hari, tetapi ketika itu tidak ada air sama sekali. Rasulullah minta supaya para sahabat mencari air, sekiranya terdapat air.
Dan Rasulullah bersabda, sekiranya pagi esok kita insya-Allah akan temui mata air yang sedikit. Siapa yang sampai untuk menemui mata air tersebut, hendaklah dia tidak menggunakan air tersebut. Tunggu saya sampai, kata Rasulullah. Ada dua orang sahabat telah berusaha untuk mencari mata air yang disebut oleh Rasulullah, dan akhirnya mata air itu ditemui. Dan air itu dikumpulkan dalam hadis yang panjang ini, dimasuk ke dalam satu bekas, air yang sangat sedikit ini dimasuk dalam bekas, dan apabila Rasulullah datang, Rasulullah letakkan tangannya dalam air tersebut, dan air memancar keluar daripada celah jari Rasulullah. Dan itulah air yang paling mulia di atas bumi, yaitu air yang keluar daripada jari Rasulullah. Dan apakah yang disebut oleh Rasulullah kepada sahabatnya, Muaz bin Jabal? Dan Muaz bin Jabal dipanggil Rasulullah, Yushik, ya Muaz, intalat hayatun. Intalat bika hayatun antara ma hahuna qad mudajinanan. Wahai Muaz, sekiranya usia Anda panjang, Anda akan lihat di sini, tempat saya berdiri ini, bertukar, pada pasir ini, bertukar menjadi kebun buah-buahan yang banyak. Rasulullah mengatakan, antara ma hahuna qad mudajinanan, dan kamu akan lihat di tempat saya berdiri ini, akan dipenuh dengan kebun buah-buahan. Subhanallah. Benar. Itu telah berlaku. Tabuk telah bertukar menjadi kebun buah-buahan yang sangat-sangat banyak. Dan kita lihat Tabuk bukan tidak subur. Walaupun selama ini kering kontang, tetapi salji telah turun dengan banyak. Hujan telah turun dengan banyak. Salji yang telah cair berkumpul dan membentuk kolam. Kolam dan kolam bercantum menjadikan aliran sungai di Tabuk. Tabuk menjadi kawasan yang sangat subur. Sebagaimana disebut Rasulullah, in yushik an yamas in talat bika hayatun an taro hahuna qad mudajinanan. Wahai Muaz, sekiranya usia Anda panjang, di sini tempat saya berdiri ini penuh dengan kebun buah-buahan. Tuan-tuan, syarikat yang besar bernama Tabuk Agricultural and Corporation telah ditubuhkan untuk membuka kebun yang besar di Tabuk, sebagaimana yang dikatakan oleh Rasulullah. Sekarang kebun terbesar di dunia bukan terletak di Amerika, bukan terletak di Rusia, tetapi di Tabuk. 1,4 juta hektar telah ditebus guna Tabuk. Tetapi berita ini bakalan tidak sampai dan tuan. Sebab dia menggambarkan mukjizat Rasulullah. CNN ataupun National Geographic yang sentiasa membuat liputan berbagai-bagai peristiwa dunia. Tetapi mereka tidak membuat berita ini bahawa Tabuk telah bertukar menjadi kebun buah-buahan sebagaimana yang tuan-tuan disebut oleh Rasulullah. Di sinilah buah-buah terbaik. Saya ada gambar-gambar di sini untuk menunjukkan buah-buah di Tabuk. Buah anggur yang sangat panjang tangkainya. Buah tin yang sangat ranum. Bahkan Tabuk telah mengeluarkan gandum yang tangkainya sangat panjang. Dan selama ini Saudi tidak pernah mengeluarkan gandum. Sentiasa mengimport gandum daripada Amerika, daripada Rusia, daripada Kazakhstan. Tetapi buat pertama kali Saudi mengekspor gandum ke Amerika. Sekali lagi, Saudi ekspor gandum ke Amerika daripada hasil yang ditanam di Tabuk. Apakah Saudi melebihi gandum? Tidak. Tetapi sengaja untuk tunjukkan bahawa Saudi boleh mengekspor gandum ke Amerika, menunjukkan hasil pertama yang dihasilkan di Tabuk. Tapi sayang, kalau kita umrah, barangkali kita perlu visa lain untuk kita melawat Tabuk. Lawatilah Tabuk dan kita saksikan mukjizat Rasulullah yang berlaku depan mata kita. Bulan terbelah berlaku ketika zaman hayat para sahabat. Dan apa yang berlaku di Tabuk, mukjizat ini kita yang saksikan hari ini. Dan penyaksian ini berkaitan dengan hari kiamat yang sudah hampir. Sebab Rasulullah mengatakan, Yushik, ya Mas, in talat hayatun bika
antara mahahuna pada mulajina dan wahai Muaz, sekiranya Anda usianya panjang, di sini Anda akan lihat kebun-kebun buah-buahan yang banyak, dan sekarang kita saksikan mukjizat yang agung ini. Tuan-tuan yang saya hormati para jemaah, di sini buah delima yang sangat manis, buah anggur yang tangkainya panjang, dan buah zaitun. Kebun zaitun telah dibuka dengan banyaknya di Tabuk. Lawatilah Tabuk dan ambillah visa, bukan umrah, bukan haji, sebab umrah dan haji terhad untuk Mekah dan Madinah. Dan sekiranya kita melawat Saudi, benar-benar melawat, lawatilah kawasan yang saya maksud tadi, Tabuk. Dan Tabuk ini dibuka oleh seorang yang sangat dermawan, namanya Syekh Sulaiman Ar-Rajihi, pemilik bank terbesar dunia. Dan Rajihi antara bank terbesar dunia sekarang ialah milik Sulaiman Ar-Rajihi yang membuka kebun di Tabuk. Dan bank ini telah tersebar daripada utara ke selatan, yang telah berkembang di Eropah, ke timur, dan di Indonesia juga. Ar-Rajihi telah dibuka, menggambarkan tuan punya pada syarikat ini ialah seorang yang sangat dermawan. Dan Sulaiman Ar-Rajihi, Syekh Jamal Ar-Rajihi telah muncul sebagai umat Islam yang bukan bangsawan. Yang paling kaya di atas muka bumi ialah Syekh Sulaiman Ar-Rajihi. Apakah yang berlaku selepas itu? Selepas dia diistilahkan sebagai umat Islam yang paling kaya, dia mendermakan seluruh wangnya kepada umat Islam. Sebab asalnya dia seorang miskin. Dia mengatakan bahawa asalnya saya adalah penggala kambing, unta di padang pasir. Saya membawa barangan untuk dihantar ke bandar bagi tujuan orang Badui di padang pasir. Akhirnya saya mempunyai kafilah yang besar. Akhirnya saya membuka bank. Bank ini saya namakan Bank Rajihi, kata Sulaiman Rajihi. Bila saya ingin membuka di London, mereka pilih saya, tak mungkin orang Badui boleh membuka bank di London. Sekarang apabila saya membuka bank, syarikat bank di London datang berjumpa saya. Yang saya nak jumpa mereka dulu, mereka tak benarkan, dan sekarang mereka bertemu saya. Tapi mereka lupa, mereka bertemu saya sebagai banker antara yang paling jaya di dunia. Ar-Rajihi muncul sebagai bank yang sangat berjaya. Tuan-tuan, itulah sifat yang ada hubungan dengan Tabuk yang saya maksudkan tadi. Sayang sekali lagi saya banyak gambar tetapi tidak dapat saya tunjukkan. Dan insyaAllah kalau ada gambar ini saya siapkan saya langsung. Tuan-tuan melihat saya langsung live dalam Facebook saya dan gambar itu dapat disaksikan. Tabuk Azirah ialah tempat yang disebut Rasulullah sebagai tempat apabila hari kiamat sudah hampir, di situ akan bertukar menjadi kebun buah-buahan. Dalam satu hadis yang lain, Rasulullah bersabda, la taqumu sa'ah hatta ta'uda ardu arabi murjawan hara. Tidak berlaku hari kiamat sehingga bumi Arab sekali lagi bertukar menjadi hijau dan penuh dengan anak sungai. Sekarang di Tabuk penuh dengan anak sungai dan hijau yang jelas. Bahkan bukan sahaja di Tabuk tetapi di Jeddah, di Madinah, gunung ganang yang tandus telah menjadi hijau. Barangkali kemarau telah menjelma dan kehijauan barangkali tidak dapat dipertahankan. Dan itulah yang saya ingin sebutkan, bahawa tanda-tanda yang banyak yang disebutkan Rasulullah telah berlaku. Sebaliknya, Afrika Selatan ialah bumi yang subur, yang banyak air, tanaman-tanaman yang banyak, dan mereka ekspor kepada dunia segala tumbuhannya. Tetapi mulai tahun lepas, Afrika Selatan menjadi Saudi. Menjadi kering seperti Saudi. Maksudnya, bumi telah bertukar arah. Afrika Selatan dan di Cape Town yang disembunyikan oleh CNN telah kering kontak. Sudah tidak ada air sama sekali. Dan itulah yang Allah telah tunjukkan. Saudi yang kering kontak telah kebanjiran. Afrika Selatan yang subur telah kering kontak. Apakah maksudnya? Maksudnya bumi telah tidak seimbang lagi. Dan segera itu berlaku. Kita lihat di Eropah
yang sejuk, biasanya sejuk, tetapi sungai yang utama di Eropah telah kering. Sungai Danube telah kering. Tuan-tuan yang pernah pergi ke Venice, yang mengalir di terusan-terusan dan bersampan, telah kering sama sekali. Dan ini menunjukkan bahwa Eropah telah menjadi seperti Saudi. Saudi menjadi seperti Eropah. Maksudnya bumi telah hilang kestabilan dan program bumi sangat-sangat drastik yang diakibatkan dengan perubahan kutub magnetik, utara magnetik yang saya maksudkan tadi. Dalam konteks ini, bumi kita yang asalnya berputar dengan ligat, Allah sebut dalam surah Al-A'raf, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna rabbakumul ladzi khalaqas samawati fi sittati ayyam thumma stawa yughshil anhar yatlubu haditha wasyamsa qamara nujum musahatin bi amri ala lahul khabamru tabarakallahu rabbul alamin. Dan sesungguhnya Tuhan kamulah yang menciptakan langit dan bumi dalam 6 hari, kemudian Allah beristiwa pada arasy-Nya, atas arasy, dan Allah menutup malam dengan siang dengan cepatnya. Apa maksudnya? Ahli tafsir mengatakan, apabila Allah mengatakan ya teluhu yughshil nahar, maksudnya bumi berputar dengan ligat. Yughshil nahar maksudnya bulan, bumi mengerti siang dengan cepat, maksudnya pusingan bumi sangat ligat. Dan saintis mengatakan ketika Allah ciptakan bumi kita, satu hari hanyalah 2 jam, kemudian 3 jam, kemudian sekarang 5 jam, 6 jam, dan akhirnya menjadi 12 jam, sekarang 24 jam. Lepas 24 jam, 25 jam. Lepas 25 jam, 26 jam. Akhirnya bumi akan berhenti pusingan. Yang terdedah kepada matahari akan siang selama-lamanya. Yang terlindung akan malam selama-lamanya. Sekiranya Allah jadikan siang selama-lamanya, siapakah yang bakal meletakkan mata siang kembali? Tidak ada, ya Allah. Dan sekarang bumi telah semakin perlahan pusingannya, sebagaimana yang disebut oleh NASA mengatakan Earth rotation is slowing. Bumi kita telah mula perlahan daripada 24 jam akan menjadi 25 jam, 26 jam, dan akhirnya berhenti sama sekali. Sebagaimana Allah cabar pada kita bagi mereka yang tidak beriman, sekiranya Allah jadikan siang selama-lamanya, siapakah yang bakal meletakkan malam pada kamu? Sekiranya Allah jadikan siang malam selama-lamanya, siapakah yang bakal meletakkan siang pada kamu? Tidak ada, ya Allah. Dan sekarang bumi kita telah mula perlahan. Lepas perlahan akan perlahan dan berhenti. Itulah jangka mereka. Dan Allah jadikan gempa bumi. Dekat gempa bumi, bumi berputar dengan cepat kembali. Dia buat momentum. Seperti kita pusing gasing. Kita pusing gasing sangat laju. Dan kita akan gasing tak ada tepat seperti ini. Akhirnya dia akan berhenti pusingan. Sama seperti bumi. Sebelum dia berhenti, apakah yang kita lakukan? Kita pusing dia. Kita ganggu dia. Kita bagi momentum dia. Demikianlah Allah jadikan gempa bumi untuk teruskan pusingan bumi, kata saintis. Dan gempa bumi yang dahsyat berlaku di Turki, sebelumnya berlaku di Chile, menyebabkan pusingan laju balik. Kalau tidak berlaku gempa bumi, maka bumi kita semakin lama semakin berhenti. Tetapi dengan rahmat Allah, dengan gempa bumi 1 juta mati, tetapi 7 bilion masih hidup di atas muka bumi. 1 juta manusia yang mati kerana gempa bumi. Bangunan runtuh, tetapi 7 bilion lagi yang hidup di atas muka bumi. Subhanallah. Dalam konteks ini, dalam satu hadis Rasulullah mengatakan bahawa di antara tanda hari kiamat ialah masa yang sangat dekat dan gempa bumi yang sangat sering berlaku. Dan itulah yang kita saksikan sekarang. Bumi kita sudah tidak stabil lagi.
Dan bumi kita ketika berlaku gempa bumi di Chili, tuan-tuan, bumi telah keluar daripada aksis. Saintis terperanjat menyangkakan dunia sudah berakhir. Tetapi Allah kembalikan semula ke dalam aksis, dalam landasan balik. Dan mereka relief kembali. Sebab bumi yang disangkakan keluar daripada landasan, masuk balik dan meneruskan perjalanan seadanya. Subhanallah. Lebih baik tak tahu, lebih tahu. Dalam konteks ini, gambar yang saya bawa ini, NASA membuat satu simulasi dan dirakamkan di luar daripada sistem kita. Sebuah planet seperti matahari dikelilingi oleh planet seperti bumi. Tiba-tiba gambar yang dirakamkan menunjukkan planet itu telah terkeluar daripada pusingan dan telah berakhir sebuah planet. Sebagaimana Allah janjikan kepada bumi juga demikian. Iza zulzatil ardu zilzalaha. Apabila bumi digoncang segoncangnya, sama seperti peristiwa yang telah berlaku. Sayang, saya tidak dapat tunjukkan gambar ini. Sebab kuliah saya semuanya melibatkan gambar. Apabila gambar tidak ada, maka sebahagian daripada maksudnya telah tidak dapat saya sampaikan. Tuan-tuan semati, gempa bumi sangat banyak berlaku sebagai tanda hari kiamat. Tidak berlaku hari kiamat dalam satu hadis yang dibawakan oleh Imam Bukhari. Tidak berlaku hari kiamat sehingga dua kumpulan akan berperang dengan besarnya. Sehinggalah menyebabkan kematian yang banyak. Dan mereka menyeru pada kalimah yang sama. Mereka menyeru pada kalimah sama, umat Islam yang dua akan pecah dua, akan berperang menyebabkan kematian yang banyak. Dan selain pada itu, banyaknya berlaku gempa bumi, dan itulah yang sedang kita alami sekarang. Apa yang berlaku Turki sangat menyayati. Tetapi bumi telah laju kembali. Dari segi positifnya, bumi kita melaju kembali, dan bumi yang sudah hampir berhenti, teruskan momentumnya untuk sampailah masa yang Allah tentukan. Kemusnahan yang tidak dapat kita bayangkan. Dan pada Januari lepas, NASA juga mengkaji bumi kita, apakah yang berlaku bumi kita. Tuan-tuan yang semati, bumi kita ada 7 lapisan. Dan mereka merujuk kepada yang tengah-tengah, teras yang paling tengah, yang mereka panggil inner core, yang dia berpusing sama seperti bumi kita pusing, dan dia pusing dalam. Sukar untuk saya bayangkan di sini. Cuba bayangkan core ini berpusing sama seperti luarannya, tetapi dengan laju yang berbeza. Januari lepas, inner core ini telah berhenti pusingan. Dan ini menakutkan seluruh saintis. Dan apakah dia akan melahirkan bumi lebih cepat? Ataupun mereka menjangkakan inner core ini akan reverse ke belakang, yang menyebabkan menarik bumi seluruhnya. Dan ini sudah hampir kepada apa yang disebut dalam hadis yang banyak tentang masa dan matahari yang akan naik pada barat. Inilah gambar-gambar yang saya bawa. Barangkali boleh tuan-tuan melihat dalam live ini untuk menggambarkan bagaimanakah inner core ini sangat menakutkan. Ini sebab mereka ingin keluar daripada bumi. Mereka ingin keluar dari bumi sebab mereka tahu bumi akan musnah bila masa. Dan matahari kita akan padam bila masa, sebab matahari ialah gas. Gas yang terbakar begitu lama pasti akan padam. Dan Allah juga mengatakan matahari akan padam. Iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam. Wa izal kawakibun tasarat, dan perkara yang sama. Saintis mengatakan matahari sudah hampir padam. Allah mengatakan iza syamsu kuwirat, apabila matahari akan padam. Menggambarkan peristiwa yang berlaku akhir zaman. Dan dalam AFP News Agency, mereka mengatakan bumi kita ataupun teras bumi kita bentuk bulat seperti bola, dan dia saiznya seperti Pluto, telah berhenti pusingan, dan ada kemungkinan dia reverse ke belakang.
Apakah dia menarik seluruh struktur bumi ke arah belakang? Dan apakah ini satu peristiwa yang sangat menakutkan akan berlaku? Tuan-tuan semati, kita ingat hadis tadi, la taqumu as-saa'ah hatta tatlu'a asy-syams min maghribiha. Tidak berlaku kiamat sehingga matahari terbit dari barat. Wa idza an-nas, bila manusia melihatnya, amana man 'alaiha. Seluruh manusia akan beriman hari itu. Wa dzalika hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu. Sekiranya mereka tidak beriman sebelum itu, iman mereka tidak diterima lagi. Ini juga gambar pusingnya bulan mengelilingi bumi. Dan bulan lari daripada bumi sedikit demi sedikit. Sangat menakutkan, bulan telah lari pada bumi. Setiap tahun bulan lari, dan akhirnya bulan terlucuk daripada graviti bumi. Kemanakah bulan akan pergi? Saintis mengatakan bulan akan menuju ke matahari. Allah mengatakan bulan akan pergi matahari. Wajib asyam surah Qamar, bulan akan dicantumkan dengan matahari, kata Allah sebut dalam Al-Quran. Amerika mengatakan bulan sudah menuju ke matahari. Dan sekiranya matahari telah menyedut bulan ke arahnya, menarik bulan ke arahnya, bumi akan hilang kestabilan dan akan melanggar jiranya terdekat. Sebagaimana Allah gambarkan dalam surah Az-Zalzalah, iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu, dan seterusnya. Dan kita lihat Allah mengatakan dalam surah Al-Qiyamah, a'udzu minasyaitonir rajim, wa iza baraqal basar wa khasafal qamar wa ja'al syamsa qamar, dan apabila mata terbelah, bulan gerhana, dan akan dicantumkan bulan ke dalam perut matahari. Saintis mengatakan bulan sedang menuju ke matahari. Allah confirm matahari akan masuk dalam perut matahari. Bulan akan masuk dalam perut matahari. Dan hari itu wafatil kiamat. Hari itu berlakulah hari kiamat. Dan kita bagi ruang untuk azan. Silakan. Yang dia minta Ustaz teruskan. Kita teruskan, insyaAllah. Kita lihat bumi kita sedang dilindungi oleh lapisan yang banyak daripada matahari. Lapisan ini disebut sebagai Allen's Belt dalam istilah mereka. Elektromagnetik yang sangat tebal melindungi bumi kita daripada matahari, sehingga matahari masuk ke dalam bumi hanya sedikit. Selain pada itu, ada lapisan ozon yang dekat dengan bumi kita. Tapi sayang, lapisan ini telah rusak dan telah tembus. Dan matahari dapat masuk ke dalam bumi, menyebabkan kepanasan yang tidak ada tandanya hari ini. Selain pada itu, manusia membakar hutan, manusia berperang, manusia membebaskan asap udara, menyebabkan dunia kepanasan. Apabila kita membebaskan karbon monoksida umpamanya, dan apabila sampai di lapisan ozon, ozon ialah O3, tuan adik-adik. Bila CO plus O3, apakah yang terjadi? Dia menjadi CO2 plus O2. O3 menjadi O2, maksudnya ozon menjadi oksigen. Dan lapisan ozon kita tembus. Matahari masuk dengan banyaknya dan tidak dapat keluar. Dan kita kepanasan, ais di utara telah cair. Pulau Greenland telah muncul daratan yang tak pernah kita lihat sebelum ini. Dan paras laut telah naik perlahan-lahan. Sebahagian negara yang lemah, yang rendah telah tenggelam. Di Belanda telah tenggelam sebahagiannya.
Jakarta telah tenggelam sebab cairnya ais di hujung dunia menyebabkan paras laut telah naik secara perlahan dan akan menenggelamkan sebahagian negara yang lemah. Kita juga membakar fluorokarbon daripada kenderaan kita. Peperangan yang berlaku di Ukraine, yang berlaku di seluruh dunia, menyebabkan dunia kita musnah. Dan lubang ozon telah muncul di kawasan Arktik kita, menyebabkan dunia kita selain daripada pincangan perjalanan sendiri dan lapisan yang melindungi bumi kita telah juga pincang. Dan kita lihat bagaimana bumi kita telah menyebabkan ozon lubang ini telah tembus bila UV masuk ke bumi dan tidak dapat keluar, menyebabkan kita kepanasan. Bulan Jun ialah bulan yang paling panas sejak Allah ciptakan bumi dan bumi yang kita rekodkan. Amerika menciptakan suhu yang berlaku di mereka yang paling tinggi dalam sejarah mereka ialah bulan ini. Australia mencatatkan suhu yang paling tinggi sejarah Australia ialah bulan ini. Malaysia juga mencatatkan bulan yang paling panas ialah bulan lepas, bulan Mei. Dan inilah satu fenomena yang tidak pernah berlaku kepada bumi kita. Sesuatu yang tidak kena kepada bumi kita. Dan ultraviolet A, B, C boleh masuk ke bumi dan malam tidak dapat keluar. Oleh sebab itu kita lihat sebagaimana sebutkan tadi, ais telah cair dan negara yang paling banyak membebaskan karbon dioksida ke udara ialah China, Amerika, India, Rusia. Amerika tidak membuka kilang negara mereka. Mereka membuka kilang negara membangun yang mereka pilihlah Malaysia, Indonesia, Thailand. Kononnya pemindahan teknologi, sebenarnya pemindahan pencemaran. Mereka lambatkan pencemaran negara kita. Sebab dasar alam sekitar kita sangat lemah. Dan mereka lumpuhkan segala toksik negara kita. Kemudian kita lihat Thailand telah sedar negara mereka dicemari. Thailand tidak membenarkan, mereka ada asas ataupun peraturan yang sangat ketat. Dan mereka tumpukan pada Malaysia dan Indonesia setiap kilang negara maju membuka negara kita. Daripada Pasir Gudang sampailah ke Jawi ataupun ke Juru. Di belah Pena kita kepanasan dan kita mencemarkan alam kita. Asap yang kita bebaskan menyebabkan karbon sangat banyak bukan kita yang lakukan, tetapi negara besar. Negara-negara besar membuka kilang negara kita, mereka tidak sanggup mencemarkan negara mereka. Dan apabila ada persidangan antarabangsa tentang alam sekitar, negara besar tidak ingin menarik kembali. Dalam COP 26 yang lepas, 3 negara besar, Rusia, China dan India tidak ingin mengurangkan karbon dioksida. Malaysia harus kurangkan. Indonesia harus kurangkan. Kami tak perlu sebab kami sangat bergantung kepada arang batu kami untuk perusahaan kami. Kami tidak boleh mengurangkan. Sebab dia nadi ekonomi kami. Kamu harus kurangkan. Sedangkan bukan kita punya kilang, tetapi mereka yang membakar di negara kita. Itulah nasib kita. Alhamdulillah Putrajaya, kita lihat masih lagi udara yang tenang. Tetapi di luar ini kita lihat bagaimanakah apa yang berlaku menyebabkan kita kesesakan dalam negara kita sendiri. Akibatnya tanaman telah mati. Gandum yang ditanam di Kazakhstan yang menjadi sumber makanan telah mati. Sebab kepanasan yang kita masukkan tadi. Dan pohon-pohon tanaman telah mati. Afrika kelaparan. Dan kepanasan yang menimpa Afrika sangat-sangat luar biasa. Sehingga digambarkan apabila mereka membawa telur daripada ladang ke supermarket, dalam perjalanan telur telah menetas menjadi anak ayam. Itulah kepanasan yang sedang kita hadapi sekarang. Di Bangladesh kita lihat aspal mereka, jalan mereka yang buat daripada tar telah cair kembali sebagai asalnya.
Dan jalan tidak boleh dilalui oleh kereta sebab kereta lekat dalam di atas aspal. Kepanasannya sangat luar biasa di antara angkara yang kita buat dan apa yang berlaku kepada secara alami pada bumi kita. Zahara al-fasad bil bahri bima kasabat aydin nas lizuiqhum ba'dalladhi amalu la'allahum raji'un. Telah berlaku jelas kemusnahan di daratan dan lautan disebabkan tangan manusia, supaya kami kenakan kembali mereka rasakan akibat tangan mereka. Mudah-mudahan mereka kembali. Dan kita merosakkan planet kita yang bersama ini. Dan yang lebih menakutkan, kita lihat matahari kita telah membakar lebih daripada biasa. Apakah sebab matahari membakar lebih daripada biasa? Dan kita lihat apa yang mereka sebut sebagai geomagnetic storm ataupun tsunami di atas muka matahari. Dan ini saya pinjam gambar NASA menunjukkan pembakaran sangat luar biasa di atas bumi kita, di atas matahari. Ingat tuan-tuan, matahari adalah gas, hidrogen dan helium. Setiap yang terbakar akan habis bahan bakarannya. Dan mereka menjangkakan setiap bintang akan habis bahan bakaran mereka. Demikian juga matahari. Maka satu masa matahari akan habis bakaran. Dan sebagaimana Allah sebut, Iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam, dan kajian saintifik mengatakan matahari sudah hampir padam. Kita membakar begitu lama matahari untuk memberikan kita cahaya sepercuma. Akhir-akhir ini dia membakar lebih daripada biasa. Apakah sebab? Saintis semua cari sebab. Kalau kita membakar lilin, tuan-tuan, lilin membakar dengan biasa daripada atas sampai ke bawah. Bila hampir habis, apakah yang berlaku? Api yang besar muncul dan padam. Sebelum padam, api besar muncul sebelum lilin kita padam. Dan mereka mengatakan itulah fenomena yang berlaku pada matahari sekarang. Dia membakar lebih daripada biasa. Dan kita lihat, tuan-tuan, pada 20 Mei lepas, lidah matahari sudah sampai ke Venus. Kita tak nampak dengan mata, tetapi dia membakar lebih daripada biasa dan seperti tsunami yang pucuk apinya menjulang sampai ke Venus. Dan saintis mengatakan satu masa julangan lidah api itu boleh sampai ke bumi dan membakar bumi kita. Sekarang belum sampai, tetapi sampai ke Venus. Tetapi kepanasan yang kita alami tidak dapat kita tanggung lagi. Dan di kawasan-kawasan kita telah sampai 38 darjah Celsius. Pulau Pinang telah kekurangan air. Takungan air kita telah kering. Dan suhu kita telah mencapai 38 darjah Celsius yang tak pernah dapat nenek moyang kita catatkan suhu 38 darjah Celsius. Di Pasir Mas 37 Celsius. Di Kuala Terengganu 37 Celsius. Dan ini sangat menakutkan sebab apa yang berlaku pada matahari tidak pernah berlaku sebelum ini. Ini kita panggil Parenten event yang matahari membakar lebih daripada biasa. Dan sebagaimana sebutkan tadi, gambar saya bawa ini ialah gambar matahari membakar Venus. Sangat menakutkan. Dan kepanasan yang kita sedang alami, lebih lagi di Saudi. Ketika bulan Januari lepas mereka sangat sejuk. Dan sekarang dikatakan suhu sudah mencapai 43 darjah Celsius. Dan umat Islam akan wukuf di bawah matahari 43 darjah Celsius. Tuan-tuan yang pernah mengalami peristiwa 40 darjah Celsius di Saudi sudah cukup menakutkan. Apatah lagi apabila meningkat lebih pada biasa. Australia telah muncul negara yang telah panas. Di Australia telah muncul satu kawasan yang suhunya telah mencapai 51 darjah Celsius. Tuan-tuan, air mendidih bila? 100 darjah Celsius dia mendidih. Tetapi Australia telah capai 51 darjah Celsius. Sangat menakutkan. Hutan terbakar tiba-tiba. Dan seluruh hutan-hutan yang kering di Australia terbakar tanpa dibakar. Dan ini sangat menakutkan. Dan kita lihat juga tasik-tasik laut yang sekarang sedang mengalami kekeringan. Yang pertama kering ialah Laut Aral di
Kazakhstan. Kemudian kita lihat sungai juga kering. Sungai Porat telah semakin kering. Dan sungai Porat sudah semakin kering sama sekali. Di sinilah kita lihat, di Tigris Euphrates inilah tamadun yang besar. Ketika zaman Babylon sampailah zaman yang lebih lewat. Tetapi sekarang telah kering kontak dan Irak telah kelaparan. Kekeringan, tanaman telah mati, air yang berkurangan di Syria, di Jordan, dan juga di Irak lebih menyayati. Gambar yang saya buat di sini menunjukkan bahawa pada tahun 2016 atau 2026 air Sungai Porat masih banyak. 3 tahun kemudian air telah kering dan sekarang sudah hampir kering. Dan kita ingat hadis Rasulullah bersabda bahawa yushik al-furat an yuhsar an kanzi min zahab. Faman hadarhu fala yaquzu minhu syai'an. Muttafaqun alaih. Sungai Porat hampir-hampir kering dan sekarang telah kering. Rasulullah mengatakan yushik al-furat an yuhsar. Hampir-hampir Sungai Porat telah kering. Sekarang sudah benar-benar kering. Dan Rasulullah mengatakan ayyusa'ana kanzim min zahab. Dan sungai ini akan mengeluarkan emas yang banyak. Wa man hadarhu fala ya'khudh minhu syai'an. Siapa dia yang ambil, yang pergi ke situ, jangan ambil emas yang Allah limpahkan apabila sungai kering. Sekarang tuan-tuan, Turki yang mendapat emas yang banyak daripada Sungai Porat. Sungai Porat dia mula daripada Turki sampai ke Irak. Sekarang kita dapati bahawa Turki telah mengambil 99 tan emas daripada Sungai Porat yang kering. Rasulullah menyebut jangan ambil sedikit pun emas tersebut. Turki mengambil 99 tan di bawah Presiden Erdogan. Dan 99 tan ini lebih banyak daripada emas daripada Malaysia. Yang mereka isytiharkan 99 tan yang mereka ambil sebenarnya entah berapa banyak. Hampir-hampir Sungai Porat akan kering dan memberikan khazanah emas yang banyak dalam hadis yang kita baca tadi. Muttafaqun alaih. Dan sekarang Turki menyaksikan bahawa emas telah banyak. Orang Irak menukar profesi mereka mencari emas dengan dulang. Sejarah kecilan, mencari emas di Sungai Porat ialah satu aktiviti baru. Dan ini menggambarkan apa yang Rasulullah sebut dalam hadis yang banyak. Benar, kita sedang menghampiri penghujung satu perjalanan. Dan tuan-tuan, apa yang disebut oleh Rasulullah dalam satu hadis lain? Laut Galilei. Laut Galilei ialah laut yang berada di sepadan Jordan dan Israel. Laut ini dalam istilah kita panggil Laut Tabariyah, Tasik Tabariyah, ataupun Tasik Besar Tabariyah. Dan dalam Bible disebut Tasik Galilei. Dalam Bible dikatakan di sinilah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mereka sebut Jesus Christ berjalan di atas air. Mukjizat Nabi Musa, Nabi Isa yang Allah tidak nyatakan dalam Al-Quran. Tetapi apa yang berlaku di sini ialah dalam satu hadis Rasulullah bertanya pada para sahabat, akhbiruni an Buhairah At-Tabariyah. Rasulullah kata, beritahu saya, apakah yang anda tahu tentang Tasik Tabariyah? Qulna an ayshain tastahbir, dan apakah yang Rasulullah ingin tahu kami sampaikan kepada Rasulullah. Maka Rasulullah bertanya, hal bihama, apakah dalam tasik tadi air yang banyak? Maka mereka menjawab, hiya kasiratun, hiya kasiratul ma, dan tasik Tabariyah ini ketika zaman para sahabat air yang banyak. Wala amma inna ma'ha yushik an yazhaba, dan ketahuilah laut Tasik Buhairah ini hampir-hampir akan kering, kata Rasulullah. Menjelang kiamat tasik ini akan kering. Sekarang apakah status laut ini? Dan kalau lihat gambar ini, hampir kering, sudah tinggal dasar.
Dan di bawah dasar ini ada satu struktur yang besar betul bulat yang lebih yang lebih pelik ialah tasik Buhairah ini, Buhairah Tabariyah ini airnya tawar. Sekarang telah masin. Air telah betulkan jadi masin. Pelik sungguh. Dan tidak pernah dicatatkan tasik ini airnya masin. Tidak pernah. Mereka membuat spekulasi struktur bulat di bawah lautan tadi, di bawah tasik tadi ialah buatan mainan Israel yang menyedut air tawar tadi untuk kegunaan mereka. Diganti dengan air masin, air laut. Itulah yang dapat dibuat keputusan oleh mereka yang buat satu keputusan bahawa di situ tidak pernah ada air masin. Israel telah mengambil air ini dan untuk kegunaan mereka, supaya Jordan dan Palestin akan kekeringan. Buktinya air ini telah masin sekarang. Apakah benar dakwaan tersebut atau tidak, wallahu a'lam. Ataupun Allah menukarkan tasik yang tawar menjadi masin. Yang ketiga, tuan-tuan, kita lihat setiap bintang akan berakhir. Matahari ialah bintang kita yang paling dekat. Dan gambar yang saya bawa ini ialah gambar spektrometer yang menggambarkan usia bintang di langit. Bintang yang spektrumnya warna merah itulah bintang yang akan hampir mati. Ketika usianya muda, warnanya lah putih dan biru. Apabila sudah dewasa, warnanya tukar menjadi kuning spektrumnya. Kita lihat dengan mata sama saja. Yang tua, yang muda sama dengan mata, tetapi dengan spektrum dia menggambarkan kepanasan bintang tersebut. Dan yang paling tua, bintang paling tua warnanya merah. Dan saintis mengatakan dialah red giant, bintang hampir sebelum mati dia kembang, membakar lebih daripada biasa, akhirnya padam. Dan sekarang apakah fasa matahari kita, bintang yang dekat? Mereka mengatakan fasanya lah fasa yang terakhir, spektrumnya kuning kemerahan. Maksudnya fasa hayat matahari ialah terakhir dalam hayat sebuah bintang. Dan inilah sama seperti yang digambarkan dalam hadis yang banyak. Dan Allah mengatakan iza syamsu kuwirat. Gambar-gambar ini menggambarkan matahari kita sudah hampir padam. Spektrumnya kuning kemerahan. Sebab dia membakar setiap masa berjuta tan, bilion tan gas hidrogen dan helium dibakar untuk memberikan kita cahaya percuma. Kalau kita terpaksa membayar harga matahari, tuan-tuan, berapakah harga matahari 1 jam untuk kita bayar? Kalau kita bandingkan dengan tenaga TNB kita, saya suruh pelajar saya kira berapakah yang harus kita bayar untuk 1 jam cahaya matahari. Pelajar saya beritahu seluruh harta di atas muka bumi tidak cukup untuk membayar harga 1 jam matahari. Tuan-tuan tak perlu bayar. Kalau ingat sebut Alhamdulillah. Puji-pujian kepada Allah. Puji-pujian kepada Allah yang menyediakan matahari percuma. Kalau kita harus bayar, kita tak akan mungkin dapat bayar harga matahari. Sebut perlahan-lahan. Bukan dengan bibir, dengan kalbu. Alhamdulillah, setahun sekali kalau ingat. Kalau ingat setahun sekali, Alhamdulillah untuk cahaya matahari percuma. Sebab matahari akan berakhir. Setiap yang mula akan berakhir. Dan komposisi matahari sekarang sudah ada, selain pada hidrogen dan helium, sudah ada karbon, sudah ada magnesium, sudah ada ferrum, sudah ada silikon. Maksudnya matahari sudah sangat tua. Jangan tanya saya bilakah ini akan berakhir. Tapi apakah persediaan kita untuk menghadapinya? Dalam konteks ini kita lihat sekali lagi. Matahari membakar dirinya untuk memberikan cahaya kita percuma. Apakah pernah terdetik untuk kita memberikan syukur di atas segala nikmat yang Allah beri? Dan sangat sedikit daripada hamba-Ku kata Allah yang bersyukur. Dan tuan-tuan yang semati, belajar ini ialah dilakukan simulasi apabila satu-satu objek yang terbakar dia akan berkurangan gasnya secara eksponensial. Dan itulah yang berguna matahari.
Amerika NASA mengatakan the sun will extinguish. Matahari akan padam bila masa. Bila masa? Bukan lama lagi. Bila masa. Hari ini boleh padam. Dan sekarang dia membakar lebih daripada biasa. Itu tanda-tanda yang kita tidak dapat sangka lagi. Bintang yang habis gas, dia akan meletup, pecah, berkecai. Dan Allah menyebut dalam surah Hujurat, Iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam. Wa iza nujumu kadarat, apabila bintang-bintang jatuh bertaburan dan padam. Wa iza jibalu sujirat, apabila gunung-gunung hancur dan terbang di angkasa. Wa iza al-isyaru talat, apabila unta ditinggalkan. Wa iza luhu syusyarat, apabila binatang buas dikumpulkan. Wa izal bihar sujirat, apabila lautan terbakar. Subhanallah. Hari ini kalau ada kebakaran, kita panggil air, ambil air untuk bakar, tutup padang kebakaran. Menjelang kiamat, air terbakar Allah ada. Menjelang kiamat, air terbakar. Wa izal bihar sujirat, apabila lautan terbakar, tak dapat kita gambar lagi. Saintis mengatakan air ini daripada hidrogen dan oksigen. Hidrogen terbakar, oksigen membakar. Allah cantumkan hidrogen dan oksigen menjadi air sumber kehidupan yang memadamkan kebakaran. Kalau terlalu panas, saintis mengatakan air, molekul air boleh terurai kepada unsur yang asal, hidrogen dan oksigen yang terbakar. Kawan-kawan kita di UKM, profesor-profesor daripada Jabatan Fizik, mereka sekarang sedang pecahkan molekul air ini untuk menjadi sumber tenaga kita. Petroleum akan habis dan penggantilah air. Dan mereka sudah berjaya dalam amal. Kawan-kawan kita yang melakukan kajian ini di Semenanjung, di UKM, telah berjaya memecahkan molekul air. Dan sumber tenaga untuk kenderaan kita akan datang ialah air. Dan sekiranya panas yang terhingga, maka air akan pecah kepada unsur yang asalnya, hidrogen dan oksigen. Air, oksigen, hidrogen terbakar, hidrogen membakar. Dan begitulah setiap bintang akan berakhir. Allah juga menyatakan tentang bintang, matahari lah bintang. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wan najmi idza hawa, demi bintang apabila dia jatuh. Ila akhiri. Dan bintang akan hancur dan menjadikan meteorit atau sebagainya yang kita lihat di langit yang pecah, itu maksudnya bintang telah berakhir. Matahari juga akan berlaku demikian. Allah menyebut wala uqsibil khunnas, al-jawal khunnas, apakah maksud hanya Allah yang tahu. Tetapi menggambarkan sesuatu yang sangat menakutkan. Dan ahli tafsir kita yang moden mengatakan menggambarkan apa yang sedang kita bincang ini. Fala uqsibil khunnas. Allah katakan tidak, aku bersumpah dengan al-khunnas, al-jawal khunnas, dan al-jawal khunnas ini ditafsirkan sebagai bintang yang sudah mati. Wallahu alam. Dan Allah juga mengatakan akhir bumi kita, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, yauma tajubul ardu wal jibalu wa kanat al-jibalu kasiban mahila. Pada hari kami goncangkan gunung, hari kami goncangkan matahari dan bumi ini, kami goncangkan gunung dan matahari, maka gunung akan hancur berkecai seperti pasir yang longgar. Gunung yang pecah ini akan digoncang menjelang kiamat dan akan menjadi pasir debu yang berterbangan. Dan Allah juga menyebut kulman alihafan, setiap di atas muka bumi ini akan binasa. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, dan yang kekal abadi ialah Allah SWT. Yang lain kekal akan hancur seluruh di atas muka bumi kita. Yang kekal Allah SWT. Dan yang lebih menakutkan, Allah menggambarkan apakah yang berlaku kepada langit kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma as-sama qata'i sijil kutub kama badana awqin nu'idu wa andana inna kunna fa'ilin. Sadaqallahul azim. Pada hari kami gulung
langit seperti kami bolong kertas. Seperti kami bolong kertas untuk buku dulu, buku dibolong tuan-tuan. Kama badanna awal nu'idu, sebagaimana kami mula ciptaan kami ulang kembali. Wa'dan alaina, pasti janji kami pegang. Inna kunna fa'ilin, dan sesungguhnya kami akan lakukan apa yang kami janji nanti. Allah berjanji langit akan dimusnahkan, bumi akan dimusnahkan, matahari akan musnahkan, dan kita akan berpindah ke dunia yang kekal abadi. Alangkah malang sekiranya kita memilih dunia yang sementara ini, meninggalkan yang abadi. Sebab Allah juga mengatakan tentang langit dalam ayat surah Al-Fitar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iza sama'u fatras, apabila langit pecah, subhanallah. Wa izal kawakibun tasarat, apabila seluruh planet jatuh bertebaran. Bumi ialah satu planet. Wa izal bihar fujirat, apabila lautan kering terbakar. Wa izal kubur bansarat, apabila kubur dibangkitkan kembali, dihidupkan kembali kita. Alimat nafsu ma qaddamat wa akharat, hari itu setiap jiwa akan tahu apa yang dibuat dunia dulu. Ya insan, ya insan, ma gharraka bi rabbika karim, apakah yang menipu kamu daripada kamu berbakti pada Tuhan kamu, sedang kamu tahu bahawa dunia ini sementara, hancur, dan kamu masih inginkan dunia ini. Apakah yang menipu kamu? Kamu masih memilih yang sementara dan kamu tinggalkan yang abadi. Apakah yang menipu kamu? Saya, kami, saya dan Tuhan. Mari kita ambil iktibar sepenuhnya. Dan Allah mengatakan dalam surah Al-Anbiya, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iqtarabun nasi hisabhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Dan hari kiamat sudah dekat. Hari perhitungan sudah dekat, tapi mereka masih lalai, mereka masih berpesta. Mereka masih berpesta. Pemuda-pemuda masih berpesta. Dan hari perhitungan sudah hampir. Dan kita terlalu sibuk mengejar kekayaan dunia. Kita lupa apa yang kita akan bawa kekal abadi. Orang cerdik ialah dia mengambil yang abadi. Dan dunia adalah sebagai kendaraan untuk kita sampai ke destinasi kita. Kita bukan berakhir di sini. Dan tuan-tuan yang saya mati, di akhirat nanti Allah menyebutkan satu perkara yang sangat menakutkan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa in minkum illa waridha. Setiap kamu akan melintasi neraka. Setiap kamu akan masuk neraka. Dan dalam hadis mengatakan kita akan lalui siratul mustaqim. Kita akan lalui sirat. Kana rabbuka hatman maqdiya, dan pasti Allah akan laksanakan janjinya. Summa najil ladzina taqaw wa nadhul zalimina fiha jathiyya. Dan kami akan selamatkan mereka yang bertakwa. Adapun orang yang zalim, mereka akan meluntuk jatuh di atas jambatan tersebut. Akan jatuh menjunam ke neraka. Dan Allah berikan dua pilihan. Summa najil ladzina taqaw, Allah akan selamatkan mereka yang bertakwa. Wa nadhul zalimina fiha jathiyya, dan mereka yang zalim akan jatuh berlutut. Dan mudah-mudahan kita selamat, tuan-tuan. Itulah perbincangan kita hari ini, ialah tujuan untuk kita ambil iktibar. Kita, diri kita, keluarga kita, anak kita, keturunan kita, generasi yang akan datang. Dan marilah kita sama-sama insaf. Gambar ini, gambar lukisan, menggambarkan sesuatu yang sangat menakutkan. Dan saya tutup dengan surah Az-Zumar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannam yuzmaru. Dan diiringi mereka kafir, yang kafir ini ke dalam neraka secara berkumpulan. Hatta iza jauha, apabila mereka sampai ke neraka, utihat abu-abuha, pintu neraka dibuka seluas-luasnya. Wa qalahum khazanatuha, dan penjaga neraka bertanya kepada mereka, alam ya'takum rasulun minkum yatlun 'alaikum ayat rabbikum ayuzurukum liqaumikum hadza. Apakah tak datang kepada kamu rasul yang membaca ayat-ayat Allah dan berikan peringatan pada kamu tentang perjumpaan dengan hari ini? Apakah tidak pernah datang Rasul memberitahu kamu bahawa kita ada hari perhitungan? Qalu bala, dan mereka yang ke neraka ini menjawab, benar.
walakin haqqat kalimatul azabi al kafirin, tetapi telah benarlah kalimat Allah yang jatuh ke atas orang kafir. Dan itu satu kumpulan, ada satu kumpulan yang bahagia yang Allah gambarkan selepasnya. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila jannati zumara. Dan di bawah mereka yang bertakwa kepada Allah secara berkumpulan-kumpulan menuju ke syurga. Hatta iza jauha, apabila sampai mereka ke syurga, futihat abwabuha wa futihat abwabuha, dan pintu sedia terbuka. Wa qalahum muhazantuha, dan penjaga surga berkata, Assalamualaikum, salam sejahtera ke atas kamu, tibatum, dan kamu adalah orang yang berbahagia. Fadkhuluha khalidin, masuklah dalam surga, kamu kekal abadi dalamnya. Dua pilihan. Satu, mereka yang disebut dalam ayat pertama, dan pilihan yang kedua ialah pilihan yang sangat-sangat luas. Marilah kita sama-sama untuk kita ansapi, saya dan tuan-tuan, pada malam yang sangat singkat ini. Saya minta maaf sebab tidak dapat saya tunjukkan gambar yang sempurna, dan apabila saya sebut secara audio semata-mata, barangkali apa yang saya sebutkan ini tidak sampai sepenuhnya, dan tuan-tuan boleh rujuk kepada Facebook saya untuk melihat gambar yang sebenarnya. Dan saya minta maaf banyak. Lebih lagi, kali pertama saya datang sudah cakap banyak, dan saya minta maaf sekali lagi, dan saya tulis dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih, salam.